Golongan yang ketiga adalah ketika di dunianya dia senang dan di akhiratnya dia pun senang. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan ketiga. Sebagaimana banyak sekali contohnya hadirin. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kelapangan-kelapangan harta. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada bagusnya rupa. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kendaraan yang mewah. Akan tetapi semuanya tidak melalaikan dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagaimana Nabi Sulaiman alaihissalam dan orang-orang yang dia kaya hartanya, akan tetapi dia tidak meninggalkan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan yang ketiga ini semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan ketiga, yakni di dunia dia senang, di akhirat pun dia senang. Akan tetapi jangan sampai Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan yang keempat hadirin. Golongan yang keempat ketika dia di dunia susah, di akhirat pun susah. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tetap bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita istiqomah dalam hidayah. Jadi perkara hidayah ini adalah perkara yang mahal hadirin. Akan tetapi yang lebih mahalnya adalah usaha atas hidayah tersebut. Ketika kita berusaha dalam kebaikan, ketika kita berusaha dalam memahami agama, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan daripada janji-janjinya kepada kita. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kepahaman kita sebagaimana kepahaman orang-orang soleh terdahulu. Amalan kita sebagaimana amalan orang soleh terdahulu. Amalan kita sebagaimana amalan orang soleh terdahulu. Jadi kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas istiqomahnya kita dalam hidayah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perlu diketahui, jadi manusia ini terbagi daripada 4 golongan. Apa saja itu? Manusia ini terbagi menjadi 4 golongan. Yang pertama, di dunia dia senang, di akhirat dia susah. Kemudian yang kedua, di dunia dia susah, di akhirat dia senang. Ada golongan yang ketiga, di dunia dia senang, di akhirat pun dia senang. Akan tetapi hadirin, ada golongan yang keempat, di dunia dia susah, di akhirat pun dia susah. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, siapakah mereka-mereka tersebut? Orang yang di dunianya dia susah, akan tetapi di akhirat dia senang, adalah orang yang mana ketika ekonominya sulit, terkadang dia banyak penyakit, terkadang banyak ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Akan tetapi ujiannya tidak menghalangi dia untuk dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, untuk melaksanakan daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang yang kedua yang ketika di dunia dia senang, di akhirat dia susah, siapakah orang tersebut? Orang tersebut adalah ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kelebihan-kelebihan harta. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kelebihan-kelebihan daripada kesehatan yang banyak, kesehatan yang Masya Allah, rupa yang Masya Allah, akan tetapi dia tidak menggunakannya untuk agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia melalaikan daripada perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dia orang yang seperti ini, orang yang kedua, ketika di dunianya dia senang, akan tetapi di akhiratnya maka dia akan menjadi orang yang sengsara. Ketika dia memiliki daripada harta yang banyak, rumah yang megah,
kemudian kendaraan yang mewah, yang melimpah daripada hartanya. Ketika dia tidak taat, maka dia akan menjadi orang yang di dunianya dia senang, akan tetapi di akhiratnya dia adalah orang yang sengsara. Kemudian golongan yang ketiga apa hadirin? Golongan yang ketiga adalah ketika di dunianya dia senang dan di akhiratnya dia pun senang. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan ketiga. Sebagaimana banyak sekali contohnya hadirin. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kelapangan-kelapangan harta. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada bagusnya rupa. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada kendaraan yang mewah. Akan tetapi semuanya tidak melalaikan dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagaimana Nabi Sulaiman alaihissalam dan orang-orang yang dia kaya hartanya, akan tetapi dia tidak meninggalkan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka golongan yang ketiga ini semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan ketiga, yakni di dunia dia senang, di akhirat pun dia senang. Akan tetapi jangan sampai Allah Subhanahu wa taala jadikan kita golongan yang keempat hadirin. Golongan yang keempat ketika dia di dunia susah, di akhirat pun susah. Maka orang yang seperti ini Masya Allah sekali sudah diberikan kesulitan-kesulitan. Dia diberikan tampang yang biasa-biasa saja. Dia diberikan harta yang sedikit, kemudian kesehatan yang kurang, akan tetapi dia masih jauh daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak sedikit hadirin orang yang miskin, akan tetapi dia malah lebih jauh daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan orang yang seperti ini adalah orang yang ketika di dunia dia susah dan di akhiratnya dia susah. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari golongan yang keempat. Di dunia susah, di akhirat pun kita tambah susah yang selama-lamanya. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana hari demi hari kita tambah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah keadaan kita sekarang, bukanlah kekayaan kita sekarang, bukanlah ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala yang menimpa daripada diri kita. Sering kami ulang-ulang menukil daripada kalam mutiaranya Buya Yahya. Beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada ujian kepada orang yang soleh, orang yang dia taat kepada Allah semata-mata untuk menaikkan derajat, menaikkan daripada derajat orang tersebut. Kemudian Allah memberikan daripada ujian kepada orang-orang kafir, orang-orang yang tidak taat pada perintah Allah. Allah Subhanahu wa taala semata-mata untuk daripada muqaddimah permulaan daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang selalu bersyukur dan selalu bersabar. Demi kesempurnaan majlis kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.